Pekerja yang dilarang majikan untuk membawa anak mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 boleh membuat laporan terus kepada Kementerian Kesihatan KKM. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata semua majikan sudah diminta membantu proses pelalihan itu dengan memberi kelonggaran kepada pekerja masing-masing seperti kerja separuh hari atau cuti bagi membolehkan mereka membawa anak mendapatkan vaksin. Beliau berkata pada sidang media selepas lawatan kerja ke pusat pemberian vaksin kanak-kanak di Dewan Seri Selinsing Gunung Semanggol. Dr. Nur Azmi berkata ibu bapa juga disarankan mendapatkan imunisasi COVID-19 untuk anak masing-masing ekoran kebimbangan peningkatan sindrom keradangan pelbagai sistem dalam kanak-kanak. Ya, Tommy.